Masalah kesihatan pelakon dan pelawak terkenal Ebby mendapat perhatian Perdana Menteri. Semalam, setiausaha politik Datuk Seri Anwar Farhan Fauzi mewakili beliau menziarahi Ebby di rumahnya. Ebby sedang menderita akibat pelbagai komplikasi penyakit kronik sekaligus menghadkan penglibatan beliau dalam dunia seni. Farhan turut menyampaikan sumbangan kepada Ebby untuk kegunaan harian dan perubatan. Perdana Menteri mendoakan agar Ebby terus kuat dan dikurniakan afiah sesegera mungkin.